Yo, what's up guys? Welcome back to my vlog. On this episode, aku nak ajar macam mana kita nak mendapatkan wireless camera kualiti 4K secara percuma. Okay, let's go. Alright guys, so aku nak share knowledge pasal IT sikit, macam mana kita nak menjadikan smartphone kita sebagai webcam ataupun wireless camera secara percuma. Okay, aku nak share screen. Okay, ni screen aku. First yang kita perlu buat adalah pergi ke browser, iaitu Google Chrome, dan pergi ke website obsproject.com/download. Dekat situ korang boleh download software OBS secara percuma mengikut korang punya operating system masing-masing. Kalau pakai Windows, klik Windows. Kalau pakai operating system lain, boleh pilih. Dan lepas korang dah download dan pastikan korang dah install. Selepas dah install, pergi semula ke obs.ninja. Ni website lain obs.ninja ni adalah satu website yang percuma, dia belum minta kena bayar lagi. So kat sini korang boleh menggunakan servis yang disediakan. Contohnya macam create a room, add your camera to OBS, remote screen share into OBS, create reusable invite. So untuk kita nak menjadikan smartphone kita sebagai webcam ataupun wireless camera, okay, apa yang korang perlu buat? First adalah create reusable invite. Klik di sini. Okay, dia give this media source a name. Okay, kita namakan dia lah try test, tengok. Okay, generate invite link. Korang boleh tekan sini. Tapi sekiranya korang nak godek-godek bawah ni, advanced option, boleh try. Tapi aku macam malas lah, no need. So tekan generate the invite link. Okay, dia akan bagi korang guest invite link dan OBS browser source link. Okay, apa yang korang perlu buat adalah copy this link dan share kan kepada sesiapa saja. So untuk tutorial hari ini, aku share kepada diri sendiri. So aku email kepada diri sendiri. Alright. Dah terima. Okay, kita tekan link tu dan buka di browser di phone. Okay, share your camera, allow. Okay, mikrofon kita off nanti ada feedback pula. Tapi untuk korang yang di luar, untuk yang bila korang share kepada guest, korang boleh biar dia pakai audio mikrofon dia. So aku off audio because aku tak nak ada feedback. So let's start this. Okay. And then bila kita dah share ni, copy OBS browser source link, copy siap-siap. Dan pergi ke OBS Studio. Okay, ini interface OBS Studio yang mana korang dah download dan korang dah install tadi. So di sini korang boleh nampak ada macam-macam button. Okay, ini interface yang aku susun untuk kesesuaian aku bila guna untuk streaming dan buat virtual event. Alright, ini empty ini blank lagi. Alright, first yang korang perlu pergi adalah di ruangan source di sini dan klik butang tambah dan pergi ke browser. Okay, kita tulis di sini nama dia. Kita memang kena rename. OBS Ninja. Dia akan keluar macam ni. Di ruangan URL, korang perlu paste this link. Link yang warna merah ni. Copy dan paste di ruangan URL. Dan betulkan resolution. Di situ resolution kamera memang telefon zaman sekarang semuanya HD. So HD punya resolution adalah 1920. Untuk width dan height dia adalah 1080. Dan tak perlu tekan apa-apa dah. Just tekan OK sahaja. Tunggu dan dia keluar. So inilah dia video daripada webcam. Webcam yang percuma tau, yang korang boleh gunakan dengan guna input je. So macam mana kita nak share video feedback ni? Pergi ke
Zoom ataupun Webex ataupun apa-apa saja online class korang lah. So apa yang korang perlu buat di OBS sekarang ni, kalau korang perasan ada sini belah bahagian control, ada start streaming, start virtual camera, start recording, studio mode, setting dan exit. So just perlu tekan satu saja, iaitu start virtual camera. Okay. Bila korang dah tekan start virtual camera, korang perlu pergi ke Zoom ataupun apa sahaja software dan pergi ke setting dan klik video dan select OBS virtual camera. Tutup setting dan kita buat new meeting. Yes, now aku ada webcam secara percuma. So sekarang korang dah boleh dapat webcam high resolution secara percuma di waktu lockdown macam ni, yang mana segala benda barang komputer sold out, terutamanya webcam. So inilah dia solution yang termurah dan terpaling free. Murah maksud aku yang mana korang perlu jugalah bayar bil internet. So guys, see you next time dalam tutorial seterusnya bersama Ezrin MN.